awak tu tak ada orang paksa-paksa saya. Saya tak sukalah. Lepas tu kan, bila dah macam tu saya apa lagi? Saya pergi sajalah. Kan saya dah kata kat awak, suruh berhenti jadi model tu. Awak tak nak. Tengok sekarang apa jadi. Ha? Yang susah, awak juga. Kan saya kata, nanti kalau dah kahwin, saya berhentilah. Hey, mana? Mana aku? Mak, syarat apa pula ni, Mak? Iyalah. Siapa tak belajar ke kat Mesir? Kalau nak beristeri, dengar cakap mak. Kalau nak beristeri, kena orang yang ada agama. Ha? Patuh pada Allah. Saya tahu. Ya. Apa dia sampai tak boleh nak tunggu besok tu? Cuba beritahu saya. Awak udahlah air dulu. Alah, tak nak. Nak tahu juga. Okey, saya nak awak bertenang sebab